Hai, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Saya Muhammad Afendi bin Wahid, salah seorang pengarah urusan di DTC Motor Senian Bahad, dan saya juga bertanggungjawab menjaga keseluruhan pengurusan di DTC serta cawangan-cawangan yang kami ada lah. Setakat ini kami ada dua cawangan, satu di Kuantan dan satu di Bangi. Setakat tu yang apa? Boleh kat? Dengar cerita tu, bukan dengar lah, memang betul lah. 5 bulan saya rasa saya berkampung kat sini kan. Siang malam, pagi petang, hujan panas. Nak buat ni orang cakap, kalau betul-betul nak serah bulat-bulat bagi kontraktor, memang melampau lah harga dia. Bukan melampau lah, harga dia memang orang cakap tak mampu kita nak ni lah. Jadi saya ambil pendekatan, saya terpaksa cari raw material sendiri, cari kontraktor sendiri, jaga sendiri, supervise sendiri, sampailah apa yang korang lihat sekarang, inilah hasilnya. Saya pun orang cakap puas hatilah, bangga pun sikit adalah. Memang daripada scratch, daripada zero, daripada apa pun tak ada, sampai jadi macam ni. So itulah pendekatan baru tadi. Saya terlepas cakap, saya tadi tak sempat nak cakap. Dulu kita banyak pakai selebriti. So sekarang ni boleh katakan dengan DTC pun sama, kalangan selebriti pun banyak support kita. So banyak juga yang tolong kita war-warkan, promote company apa semua. Jadi pendekatan baru ni saya ambil lain sikit. Dulu orang selalu, partner saya dengan kawan-kawan saya, dia cakap, kenapa nak spend duit lebih-lebih nak buat showroom macam ni bagai apa semua kan, dengan itu dengan ini. Saya cakap, okey, bagi saya peluang, bagi saya buktikan dengan cara baru ni sikit sebanyak akan bantu sale kita. So apa saya nampak hari ni, setelah showroom kita ni siap, banyak feedback yang mana semua orang datang bagi tahu showroom kita lain daripada lain, showroom kita cantik, datang ambil gambar, datang itu, datang ini. Jadi nak tak nak orang cakap benda tu jadi satu sebutan kat luar. Sampaikan tu sekarang saya cakap ada dua company baru yang nak hire kita untuk jadi consultant untuk buat showroom dia orang. Tapi tak bolehlah kita bagi tip sampai 100% tu. So kita bagilah konten-konten lain apa semua kan. Tapi alhamdulillah lah, dengan sebab tu nama kita sedikit sebanyak naik. Jadi ini pun kita tak buat, masih lagi belum buat nak buat launching apa semua. So itulah orang cakap, sikit sebanyak showroom kami membantu. Maksudnya membantu daripada segi kedudukan dia tu agak ke dalam, tapi showroom tu kelainan showroom tu membuatkan orang nak datang ke sini, orang nak datang nak singgah. Banyak yang bagi feedback yang bagus lah so far. DTC ni sebenarnya salah satu syarikat permit import epi holder daripada tahun 1984 lagi. Orang cakap dah pioneer jugalah DTC ni, bukan company baru. Company ni bermula di Melaka sejak tahun 1984, iaitu dimiliki oleh Datuk Tan Bee Cik. Sebab tu nama dia tu DTC, Datuk Tan Bee Cik. Jadi company itu juga dibawa ke Kuala Lumpur, ada juga cawangan di Kuala Lumpur dan Melaka, diuruskan oleh anak-anak beliau lah. Jadi pada awal 2018, dalam masa saya mencari company mana yang saya nak teraju tu, saya nak jadikan company saya sendiri tu, sebab permit import ni, AP holder ni, dia tak boleh simply you ada company yang nak mohon. Dia bukan macam tu. Dia ada apa ni? Ada syarat-syarat dia, ada semua pengurusan, semua berkenaan dengan permit import ni, semua tertakluk kepada syarat-syarat MITI.
syarat-syarat kementerian lah. Jadi bukanlah kata awak ada syarikat ABC yang berhak, awak boleh mohon macam tu. Tidak. AP ni orang cakap dulu dah termaktuk dalam perlembagaan yang mana benda ni eksklusif diberi kepada syarikat-syarikat terdahulu. Dalam proses yang macam mana tu saya tak tahu. Itu semua orang cakap kerja ni lah. Dia dah termaktuk dalam perlembagaan lah. Jadi tak ada orang yang boleh nafikan benda tu. Jadi baru-baru ni je kerajaan kita orang cakap terbuka ni, bagi peluang lagi untuk penambahan kepada company baru. Tapi kita nak maklumkan kat sini, nak warga-warga kat sini, DTC bukan salah satu daripada company baru. DTC ialah sebenarnya company dah lama, dah pioneer dah dalam bidang kereta import ni, dah start daripada tahun 1984 lagi. Kalau tanya saya, kereta pertama saya lepas SPM. Lepas SPM saya ni duduk kat kampung. Tapi tak tahulah kenapa minat tu daripada dulu. Pelik sikitlah. Budak kampung dulu orang cakap apa? Suka motor, suka apa, nak kata merempit zaman tu, orang tak panggil merempit lagi dah. Tapi sebab tu jugaklah apa ni, mak bapak saya, parents saya tak, saya ada juga niat masa tu nak beli motor lepas SPM. Tapi tak dibenarkanlah. Tapi minat saya masa tu pun dah orang cakap ialah bukanlah nak kata apa, masa tu kat kampung kalau ikut tak ada pun orang suka yang benda-benda macam tu. Benda-benda maksud saya kereta lah, kereta yang ialah biasa-biasa apa semua. Kereta first saya selepas SPM saya guna Volkswagen Golf Mark 1. Tu saya cakap lain sikit. Kalau ikut masa tu ada apa, Honda kan. Honda apa, Honda Civic mayat masa tu orang panggil lah. Tapi saya tak minat. Saya pilih, saya beli kereta murah lah sikit, mungkin kewangan jugalah tak memenangkan masa tu. Saya pilih Volkswagen Golf. Saya ingat lagi kereta tu, saya dengan abang saya pergi ke Tropicana Golf Club. Daripada Pahang pergi ke Tropicana Golf tu, tunggu owner. Owner tu duduk dalam kawasan Tropicana tempat ni lah. Yalah. Pasal dulu tak ingat. So beli kat situ lah. Tunggu owner balik rumah apa semua minta. Masa tu owner tu dia ada 2 biji. Dia simpan jugalah. So saya beli salah satu tu. Sebiji. Lepas tu balik tu saya convert kereta tu, cari body part apa semua, buat GTI. Volkswagen Golf GTI. Tapi 4 pintu lah, bukan coupe lah. Tapi okeylah orang cakap, duduk kat kampung kan. Orang dulu pun orang pun takut kita pakai Volkswagen, mana nak repair itulah inilah. Tapi saya beli juga. Saya pakai. Lepas Volkswagen tu SPM Volkswagen saya pakai lebih kurang 2 tahun. Lepas tu saya tukar. Saya tukar kepada E30. Okey, kalau nampak BMW E30 ni kenapa ada kat sini? Sebenarnya kereta ni apa ni, saya beli balik lah. Saya beli balik untuk restore. Itu hari kalau tengok kereta ni dah barai dah. So saya beli balik untuk restore, untuk orang cakap apa, nostalgia saya lah. Dulu saya pernah ada kereta ni. Jadi ada peluang ni saya ambil balik, beli untuk orang cakap simpan, buat balik. Lebih kepada hobi lah. Asal kalau apa? Asal dia kalau biru. Biru original. Sebab dulu dah pakai. Dulu dah pakai, jadi rindu. Ni boleh kata zaman remaja ni. Kereta zaman remaja lepas pakai Volkswagen tu adalah satu dua kereta selang-selang lah, betul beli kereta ni. Saya masa tu minat Tega BMW lah, daripada E30, E36, E46, E60. Lepas tu stop. Masa kahwin dah stop. Masa kahwin dah stop, dah tak ada BM lagi dah.
Dah kena pakai family car dah. Tak jual kot dah. Ni, baru kejap tadi orang minta. Customer ingat kereta nak jual, dia datang singgah minta beli. Tak kot. Simpan je lah. Tak adalah banyak sangat pun saya buat modification. Lebih okey, dulu dia asal ni dia tak ada body kit ni. Ni kalau orang main BM dia tahulah saya dah tukar the whole thing. Skirting, bumper depan, bumper belakang, spoiler semua daripada MTEC 2 body part. Lepas tu engine saya tak usik, tak sempat nak usik lagi. Mungkin tak usik kot sebab memang beli nak restore, nak pakai main-main je lah. So dia punya rim ni bobot. Kalau orang lama-lama dia main kereta dia tahulah rim ni. Sebab saya sengaja beli rim ni nak mesh dengan dia punya body, nak mesh dengan dia punya tahun. Kalau rim ni ada orang suruh saya letak apa rim BBS, tapi saya tak suka rim BBS ni, macam orang tua sikit. So saya pilih rim ni lah. Bobot ni punya nama. Cerita kisah stiker tu. Stiker ni. Oh, stiker. Yeah. Stiker ni sebab kalau tengok stiker ni German punya flag lah. So kalau kata BM ni dia sinonim color dia yang ada apa ni, yang warna putih dengan biru tu kan. So saya nak kelainan sikit kali ni. Saya buat stripe tu ambil apa ni daripada Germany punya flag. Ni sepatutnya pun ada stripe ni merah dengan kuning, tapi tertinggal belum buat lagi. Oh. Saya suka pendekatan yang mana kita kena respect each other. Tak perlu nak apa orang cakap tinggi suara, marah-marah kat office sebab sebagai orang cakap okey kalau you boss you kena macam ni macam ni. Jadi pendekatan saya salah lain. Saya lebih kepada orang cakap main jiwa lah. Bukan gurau-gurau lah, tapi kita orang cakap serius. Cuma lebih kepada jujur, lebih kepada open. So tak nak orang cakap kalau dengan bos takut kat depan tapi belakang apalah itulah ini semua. Saya bukan cara saya macam tu. Biar dia orang hormat saya, kat depan dia hormat, kat belakang pun dia masih orang cakap masih ingat. Jadi dia nak buat apa-apa yang orang cakap sebaliknya pun dia akan fikir dua kali. Kalau kata di bahagian admin ni saya ada lebih kurang dalam 7 ke 8 orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, nama saya Nik Muhammad Farid, dipanggil nama Nik. Hai, saya Atifah Izzyani binti Ramli. Nama saya Muhammad Nibir Omar. Okay, saya Syahril ataupun Bob. Hai, saya Akif. Saya Azwa. Assalamualaikum, hai, nama saya Kak Ita. Saya telah bekerja dengan Encik Fendi selama 6 tahun lebih lah. Selama 11 tahun. Selama hampir 9 ke 10 tahun. Selama saya bekerja dengan Bos Fendi. Encik Fendi ni seorang bos yang... Perangai Bos Fendi ni dia agak cerewet sikit. Tapi dia baik. Baiklah. Alhamdulillah lah dapat bos yang baik. Memang best tu duduk sini selama 6 tahun. So far, alhamdulillah. Saya happy bekerja dekat sini. Banyak ilmu yang saya dapat daripada dia. Dan tunjuk ajar yang terbaik daripada dia. Marah-marah tu jarang sekali. Lepas tu dia jenis yang pemurah. Macam-macam lah dia bagi dekat kita orang ni yang dia support lah kita orang ni sebagai staff. Segala aktiviti kita macam family day, riadah apa semua, dia akan support satu family. Bukan pergi seorang tau, satu family dia support. Dia adalah bos yang paling supporting sekali selama saya bekerja lah. Dakan sekerja yang baik dan bos yang baik. Cerewet dia pula. Basically kerja lah. Macam mana bos dengan pekerja biasalah. Marah tu pun biasa. Sebelum tak nak bagi jadi elok. Kalau macam kita deliver kereta tu, nak kena kereta tu kita handle elok-elok lah. Sebaik yang mungkin untuk kita deliver pada customer. Assalamualaikum. Ha, salam pun tak apa. Kita bekerja ni pun tak ada stress. Happy. Alhamdulillah.
kerja dengan Chef Andy memang yang terbaik. Kalau tempat lain susah kita dapat bonus setahun dua kali ni. Ha, di TC Motor je kita dapat. Kejujuran dengan hard working. Alhamdulillah Bos Pendi berjaya. Tahniah dan saya bersyukur dapat bekerja di bawah Bos Pendi lah. Sekian. Chai. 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 Ikut kau lah. Peace. Chai lah. Chai. Lepas tu ni muka ni. Ha, okay. Okay, dah ke? Okay, satu, dua, tiga.